Pegawai saya telah dihubungi, saya akan bekerjasama, tetapi saya dah kemukakan mengapa saya apa sebenarnya yang berlaku. Ramai orang tersilap dan saya sedia mengambil tindakan mahkamah kepada mereka yang melaporkan kerana menyusahkan polis dan juga menyebabkan keadaan salah sangka berlaku. Apa yang digambarkan, saya pakai gelang pink. Saya tengok PC yang dibuat tu. Saya pakai gelang pink keluar. Tak sedar-sedar menipu. Okey?